syarikat-syarikat yang sedang berkembang ni Jadi saya nak ambil inisiatif Untuk walaupun susah eh, Sebab kita nak kena tengok semua dokumen Kita nak kena buka satu-satu record Lawyer malas nak buat eh Kalau lawyer yang memang fokus litigation Lagi mudah kita dah tahu apa benda Kita tengok dokumen yang perlu je Untuk berkenaan dengan isu yang berbangkit Sekarang ni yang kita nak kena buat untuk nak prevent isu datang kepada company client ni kita kena tengok semua dokumen yang tak ada kaitan pun sebab so, kita nak tahu kat mana yang tak kena Supaya kita boleh elakkan Ni macam buat medical check up lah okay? Uh, lagi senang kita datang kat doktor Memang dah tahu sakit apa Dah tahu punca apa Doktor tinggal nak rawat Spesifik punca tu ke mana okay? Sekarang ni you datang dalam keadaan Mungkin sehat dan tak nampak sakit So you nak buat screening Okay, doktor senang lah Screening you just check badan You ada mesin-mesin yang boleh Boleh diagnose And then you ada ambil darah apa semua Semua ada dekat physical orang tu lah Sekarang ni kita nak check company company ada certain company yang ada 3 4 tempat dia simpan dokumen dah satu kerja pula kita nak kena pergi on site visit kita nak kena buka uh, situs punca yang menyebabkan kenapa tak ramai orang sanggup buat risk management ramba tak ramai orang sanggup buat uh, corporate compliance ni corporate governance okey jadi apa yang kita akan buat ialah kita nak prevent daripada awal jadi kalau big company tu kena buat dengan kos yang tinggi untuk buat compliance system ni kita nak check apa tak kena kita buat pematuhan awal-awal kalau kat small dengan medium company kita tak perlu tengok semua benda ok ada beberapa perkara saja yang kita especially yang high risk lah jadi first kali kita akan buat ialah kita buat risk assessment dulu yeah? jangan risau company kecil company besar ada ada situasi yang kita hanya perlukan 500 sebulan untuk kita buat risk assessment lebih kurang seminggu dua minggu sekali kita akan check, kita akan betulkan apa yang high risk, high impact dulu. Kemudian kita akan pergi kepada yang high risk low impact kemudian kita akan pergi kepada high impact low risk ha, jadi dia adalah dia punya flow dia untuk kita nak tengok apa approach apa risk appetite kita panggil ya. apa apa risiko uh, yang boleh ditolerate oleh klien yang sedang nak berkembang ni small business medium business Okay, pada waktu awal-awal ni uh, klien kita tak perlu panik lagi kita tengok dulu apa isu dia, apa yang tak kena, kat mana yang sedang operasi yang sedang berjalan Apa lompong-lompong risiko yang mungkin akan menjadikan company ni collapse Yang menjadikan uh, jatuh okay. Kemudian kita buat plan Kita buat plan Kalau company besar, kos dia tinggi sebab dia kena selesaikan semua dalam masa sebulan, dua bulan, tiga bulan Semua kelangkabut lah kan ha, Banyak benda nak kena jaga apa semua ha, Kalau company kecil ni tak apa, kita tak rushing Kalau risiko tu tak ha, Kalau high risk tu penting kita akan jalankan dulu dalam masa 2-3 bulan selesai ke lain mungkin ambil masa setahun, mungkin ambil masa 2 tahun uh, satu persatu, step by step kita bina, kita guide, kita bantu rectify kan, betulkan satu persatu jadi kalau kos dia lebih kurang RM500,000 sebulan dalam masa 2 tahun hanya spend RM24,000 untuk betulkan apa yang nak kena dijalankan oleh syarikat supaya berjalan dengan kemas uh, nak dibandingkan dengan kalau kena saman Okey dalam masa setahun tu boleh jadi habis 60 70000 untuk nak pertahankan benda yang belum tentu boleh dipertahankan. Okey. Uh, jadi comparison dia agak agak besar eh uh, dia punya perbezaan kalau kita prevent dengan kita tunggu ada isu timbul. Okey. Uh, jadi uh, tambahan pula kalau kita ada compliance system kita buat dengan konsep yang betul. Okey. Uh, kita kita jaga kita punya structure company betul-betul mana yang perlu dijaga polisi semua kita buat internal control kita buat risk management risk prevention preventive measure corrective action aa, semua tu kita buat apa yang akan berlaku company kita akan ada reputasi yang lebih kukuh apa kita dapat kalau reputasi kita lebih kukuh okey branding kita strong okey employee kita akan jaga kita tak ada isu bocor ke lari ke cari pasal ke semua kita clear pening kepala kita pun lebih kurang akan jadi makin kurang lah ok operasi kita akan makin smooth yang paling penting saya nampak banyak yang klien saya ada yang kita sebenarnya tak perasan rupanya investor makin confident ok senang nak dapat investor masuk dalam company untuk bagi investment dekat kita untuk kembangkan company sebab apa bila dia datang dia tengok dokumen cukup complete structure clear documentation ada dia nak buat due diligence ke dia nak semak apa semua kita tak takut apa-apa eh agreement kita boleh bagi nak polisi kita bagi nak structure kita bagi SOP kita bagi semua klien kita dah prepare Okay, sebab dia tahu kita ada pematuhan yang tinggi Standard pematuhan yang tinggi Jadi orang datang nak invest pun tak risau lah Sebab adalah ada semua dokumen Kemudian ada lawyer pula yang datang untuk guide dia Untuk bagikan dokumentation dia lengkap Untuk buat negotiation Untuk bagi agreement lagi yeah, Jadi semua black and white settle semua berdaftar dalam company secara ikut regulation ikut framework jadi itulah kelebihan-kelebihan walaupun anda small walaupun anda medium kita buat skala kecil tapi pematuhan yang membantu mengembangkan company Eh, jangan bayar yang RM20,000, RM30,000 sebulan yang big company itu bayar okay? Uh, so kita ada option untuk ada RM500,000 sebulan Tapi kita slowly build up Build up, build up, build up investment investment datang kalau daripada awal kita dah build up kita punya management system ikut proper compliance eh bila nak berkembang insya-Allah dia akan jadi laju saya ada experience yang memang memang kita nampak kita nampak perbezaan klien yang ada compliance dengan yang tak ada compliance di mata investment di mata investor dengan di mata di mata banker nak buat loan clear nak buat investment nak dapatkan orang masuk fund masuk semua pun akan jadi lebih smooth insyaallah dan dia akan lebih mudah untuk nak membantu kita nak jaga investor punya confidence okey ha, so so kat situ saya boleh sharekan sikit kenapa kita buat compliance eh, pematuhan kepada small and medium company walaupun bukan besar tapi tak bermakna anda akan tak dapat peluang untuk buat perkara ni Okay, yang penting kita sanggup untuk nak bina daripada awal, kita bina dengan kos yang rendah. Lama kelamaan bila dah berkembang, profit dah tinggi, kita akan bina sistem yang betul-betul proper yang betul-betul akan makan kos yang besarlah. Okey Adam Adam beginning jangan fikir lagi. Kita fikir yang paling simple dulu. Saya cuba suka cara yang lebih praktikal yang kena dengan situasi company. Saya tak nak offer benda-benda yang semua company kena buat tak boleh. Setiap company memang berbeza. Jadi kita akan customisekan compliance ni Setiap company walaupun industri yang sama Klinik A dengan klinik B Sistem dia tak sama eh? Kita akan tengok setiap satu practicality operasi tu Macam mana kita apply specific kepada situasi dia eh? Takkan ada SOP yang sama untuk compliance sistem ni eh? Jadi kalau nak faham lebih lanjut Nanti kita akan cerita lagi Macam mana nak buat compliance sistem ni Yang kalau kita boleh buat sendiri Kita boleh try buat sendiri sebenarnya